penyertaan pejuang ke dalam Perikatan Nasional? Ada mesyuarat? Belum ada mesyuarat. Saya terima surat. Ada surat diterima daripada pejuang. Permohonan anak menyertai Perikatan Nasional. Kita akan bincang dalam mesyuarat. Sehingga ini tak dapat jemputan lagi daripada Jaksa Agung. Jaksa Agung lah yang... Kita kena secara kolektif, secara bincang bersama. Ya, ya, ya. Encik, bagi Encik, kalau pejuang masuk apa Perikatan Nasional, ada impak tak bagi Perikatan Nasional sendiri lah? Itu menandakan Perikatan Nasional mendapat sambutan daripada semua pihak. Ya. Tapi, pejuang mungkin Dato' M jadi Presiden dia, so tak ada masalah, ya? Kita terima saja siapa yang nak, itu kita bincang lah. Apa dia syarat, apa permohonan dia, yang akan dikalihkan.